Okay, gang, hari ni kita berada di Lita Latihan lah. Aku dah start mula belajar. So jom kita share sikit apa yang kena buat kat sini kan. So ini dia sebenarnya ada dua bahagian lah. Bahagian 2 dan bahagian 3. Aku bahagian 3 pun aku tak familiar lagi. Tapi untuk bahagian pertama, first kali sebelum jalan kena check motor dulu. Tolak ke depan, brake okey. Belakang, brake belakang okey. Then check lampu depan ada ke tak. Lampu belakang ada ke tak. Check signal depan belakang, kiri kanan. Okey. Lepas tu terus ke garisan permulaan. Nak kena naik jambatan kan. So first kali kena tengok ke belakang, kiri kanan, kiri angkat tangan. On satu kali. Kita jalan 7 minit. 7 saat. 1001, 1002, 1003, 1004, 1005, 1006, 1007, 1008. Okey dah. Dah sampai cone. Tapi cone ni yang diorang buat kat sini untuk B2. So aku ada kena ngelak sikit lah. So macam sama juga, pandang kanan belakang, pandang kiri belakang, kat tangan, horn satu kali, jalan. Berhenti. Lepas tu ni untuk ketiga break ah. So pandang belakang kanan, pandang belakang kiri, angkat tangan satu kali, horn satu kali, jalan. Break. Okay. So jalan. Lepas ni tunggul. So sama juga, pandang belakang, belakang, kat tangan, horn satu kali, jalan. Ada line, kasih berhenti. So sama juga, pandang belakang, pandang belakang, angkat tangan, horn satu kali, jalan. Yang seterusnya ni kita kena masuk ni lah. Ni dipanggil pusing alapan. Berhenti, bagi member jalan dulu. Biasanya kita bagi dia lepas dulu lah. Kita bagi dia lepas dulu. At least satu setengah lah. Ini untuk latihan lah. Kalau aku rasa kalau test mungkin seorang kot. So dia dah masuk separuh tu, baru kita masuk lah. Untuk keselamatan. Ni share kat sini. So okay, pandang belakang satu kali, pandang belakang satu kali, angkat tangan, on. Horn, kat sini pusingan dia satu setengah. 8 satu kali, S satu kali. Sebelum yang 8 ni sebenarnya dia ada lagi satu rutin lain lah. Dia panggil RPM lah. Tu kena check keadaan tayar apa semua tu lah. So, sampai sini kita berhenti. Make sure kaki turun, kaki kanan, kaki kiri tau. Kaki kanan tak turun tau. So pandang belakang, pandang belakang, kat tangan, horn satu kali, jalan. Ini aku paling takut. Sebab kat sini aku banyak kali kantoi. Ni dia panggil corner baring. Corner baring, corner tajam lah. Okay, break satu kali. So sama juga, pandang belakang, pandang belakang, kat tangan, horn satu kali, jalan. So dah sampai sini, free gear, tongkat, tangan. Thank you. So
rutin seterusnya tolak motor. So untuk bahagian B3 ni, first kali lah duduk sini. Mungkin dia bagi arahan lah, angkat tangan mula. First kali lah untuk senang, aku biasa cek tayar belakang, cek tayar depan. Okay, lepas tu duduk atas motosikal. First kali cek ni dulu, tu cek okey ke tak, cek lampu, cek lampu belakang, signal sama signal depan. Okey, lepas tu kita solat ke depan sikit lah. So kat sini sebelum jalan masuk gear apa ni. So kat sini sama juga, tengok belakang, tengok belakang, kat tangan, on, masuk gear, jalan. Bismillahirrahmanirrahim. Dah masuk sini, kita nak masuk simpang. So bagi signal, angkat tangan, lambai, lambai 3 kali. Lepas tu berhenti. Sebab ni kita nak straight, signal kena berhenti. So kaki ni memang tak boleh turun. Tunggu signal dulu. Tunggu signal, tunggu traffic light. Okay, dah merah, jalan. Tapi depan ni ada garisan, so nak tak nak memang kena berhenti. Berhenti belakang motor orang eh. So jalan, kita berhenti kat sebelum garisan. Tengok belakang, tengok belakang, kat tangan, jalan. Dah masuk sini, signal kena bagi kanan tau. Lepas tu dah separuh, signal bagi ke kiri, jalan. Terkena traffic light lagi. So kenalah berhenti. Wih, lama ni traffic light dia mengandalkan traffic shalom. Okey, jalan, tengok belakang, tengok belakang, jalan. So kat sini kena bagi signal free gear. Nanti tengok sana, tengok sana, bagi sini. Lepas tu masuk gear, jalan. So itulah kesudahan Lita kita sampai sini. Kita berhenti. Okay, turun ke tongkat, turun motor, angkat tangan, selesai. So itu sajalah geng, perkongsian kita untuk hari ni. Tolaklah motor ke tepi.